Selepas Malaysia melaksanakan PKP 3.0, negara jiran seberang tambak Singapura juga akan mengambil pendekatan serupa dengan memperketat peraturan untuk mengekang peningkatan jumlah kes jangkitan COVID-19 dalam komuniti bermula 16 Mei hingga 13 Jun. Pengerusi bersama pasukan petugas pelbagai kementerian MTF Gan Kim Yong berkata, walaupun pada 8 Mei lalu Singapura telah mengambil langkah berjaga-jaga, masih terdapat peningkatan kes komuniti. Dalam sidang media secara maya, beliau berkata MTF akan beralih kepada sekatan bersasar yang lebih ketat, termasuk saiz kumpulan yang dibenarkan hanya 2 orang berbanding 5 sebelum ini. Restoran pula hanya dibenarkan menyediakan perkhidmatan pembungkusan dan penghantaran. Baru-baru ini, Singapura melaporkan kluster baharu di Terminal 3 Bandar Changi dengan jumlah 46 kes setakat ini. Selain itu, sejak 2 minggu lalu, jangkitan telah dikesan membabitkan kluster pihak berkuasa imigresen dan pusat pemeriksaan ICA, Hospital Tan Tock Seng, Pusat Rawatan Komuniti Tuas Selatan dan Terminal Pasir Panjang. Sehingga tengah hari semalam, kes di Singapura berjumlah 61,453 dan 11 kluster. Sejak semalam, Singapura sudah menyuntik lebih 3.2 juta dos vaksin COVID-19.